Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Welcome to the foundation of Islamic economics. Today's lecture is on Islamic economic system. Islamic economic system. Islam is a way of life. So Islam covers all aspects of life, whether religious, spiritual, uh, ritual, social, economic, as well as political aspects of life. So Islam is a way of life and it covers all aspects of life. All aspects of our deeds and behavior are guided by Islamic principles, and our behavior must be within the boundary of Sharia, meaning that Muslims have to follow the will of Allah and must abstain from doing what is prohibited by Allah. Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. So all behavior, all aspects of behavior are guided by Islamic principles and must be within the boundary of Sharia. Therefore, in economics, all economic activities in a Muslim society must be in line with Islamic worldviews and Sharia. However, different mechanisms facilitating the working of the economies may exist in different Muslim societies, depending on the social, political, cultural, traditional, and historical development in the different societies. So Malaysia, style Malaysia, okay. Mesir, India, we are different societies and we have different mechanisms. However, even though the Muslim countries have different mechanisms, different um, functionings, the main governing principles of an Islamic economic system are still the same because we are guided by the Quran and the Sunnah. Walaupun kita negara Islam, apa ni, ada banyak negara Islam yang mempunyai budaya yang berbeza, cara yang berbeza, tetapi prinsip yang diguna pakai adalah sama. Sebab semua negara Islam yang mengamalkan ekonomi Islam berpandukan kepada Quran dan Sunnah. History of the Islamic economic system. Islamic civilization emerged from the Arabian Peninsula without the abundant resources that serve as a necessary condition to establish a civilization. Okay,
Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di zaman kerajaan Islam, in the early years of Islamic civilization, Islam started in the Mecca and Medina in the Arabian Peninsula, negara yang penuh dengan gurun, ya, tidak ada sumber-sumber yang banyak. So uh, Islam played a massive role in changing the position and civilization of Arabia. Kedatangan Islam mengubah peranan dan mengubah peradaban negara Arab. Islam transformed the inhabitants of Arabia by unifying them under one religion, which is Islam. Kedatangan Islam menyatukan umat atau kaum kabilah Arab di semenanjung Arab di bawah satu agama. Islam menyatukan kedatangan Islam menyatukan kabilah-kabilah Arab yang sebelum Islam mereka berperang sesama sendiri, tapi dengan kedatangan Islam dapat menyatukan mereka. The arrival of Islam transformed the Arabian Peninsula and an Islamic economic system whereby the behaviors of the people in economic activities were in accordance with the philosophical foundation of the Islamic economic system. Kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat kepada sekalian alam berjaya mengubah semenanjung tanah Arab dan mengubah sistem ekonomi kepada sistem ekonomi Islam, di mana semua umat Islam pada masa itu patuh kepada falsafah Islam. Jadi ekonomi mereka adalah berpandu kepada sistem Islam. Sistem jual beli, sistem yang berasaskan kepada Islam telah dilaksanakan dan empire Islam merupakan empire yang maju dari segi ekonomi. During the Islamic Golden Age, 8th to 13th century, the Middle Eastern and North African regions were more advanced than the Europe. Jadi negara Islam lebih maju di kurun ke-8 hingga ke kurun ke-13 berbanding dengan negara Eropah sendiri. Jadi pada era kurun ke-8 hingga 13 abad, pada abad ke-8 hingga abad ke-13, negara Islam yang terletak di Timur Tengah, Middle East dan di North Africa lebih maju daripada negara Eropah. Technology and industries were highly developed. The systems of contract used by merchants were very effective. Jadi ada sistem akad yang diguna pakai oleh Islam dalam berdagang dan mereka terbukti lebih berkesan berbanding sistem jahiliyah. However, the Muslim countries were not able to match the institutional and technological transformation of Western Europe in the late 18th and early 19th century.
di penghujung kurun ke-18 dan awal kurun ke-19, negara Islam agak ketinggalan dari segi institusi dan dari segi teknologi kepada negara Eropah Barat. With the advancement in scientific and administrative technology, the West increased its capacity to pool resources and coordinate productive activities. Kita telah melihat dengan kemajuan dari segi teknologi, kemajuan dari segi sains, pihak Barat telah berjaya mengumpul sumber-sumber dan mengkoordinasikan aktiviti-aktiviti yang produktif yang menyebabkan negara Barat menjadi maju pada penghujung kurun ke-18 dan 19. During that time, machine-made goods were produced and eventually replaced the silk and Ottoman cotton industries. By the 18th century, the Ottomans ni kerajaan Uthmaniyah. Before the 18th century, the Ottomans had valuable goods that the West demanded, and therefore the Ottomans, orang Islam, kerajaan Uthmaniyah, were the ones setting the terms of trade. The decline of the Ottoman Empire ultimately ended with the partition of the Muslim world. Kejatuhan kerajaan Uthmaniyah menyebabkan negara-negara Islam berpecah dan menjadi semakin mundur. Jadi the development of the Islamic economic system as it is today was a reaction to the Western penetration into the Islamic world. Beginning in the middle of the 19th century, several Western countries established their banks to support their commercial activities. Jadi pada pertengahan kurun ke-19, negara-negara barat telah memperkenalkan bank konvensional yang berfungsi untuk membantu aktiviti-aktiviti komersial. The British Empire established the Imperial Ottoman Bank in 1856 and the Imperial Bank of Persia in 1889. The penetration of riba, or interest-based banks, and the Western-style monetary system led to the early discussion of the Islamic economic system as it is today. Jadi bank-bank yang wujud yang diperkenalkan oleh Barat telah membuatkan pemikir Islam untuk membincangkan tentang sistem ekonomi Islam yang wujud pada hari ini. In the mid-20th century, the opponents of the riba-based system pursued an alternative economic system that forms the backbone of the Islamic economic system. Jadi pada pertengahan kurun ke-20, pemikir-pemikir Islam yang menentang sistem perbankan
berasaskan riba mula membincangkan tentang alternatif untuk mengadakan sistem perbankan Islam yang merupakan tulang belakang kepada sistem ekonomi Islam. By the 1970s, several works on the Islamic economic system had been written by economists and Muslim jurists. Jadi pada tahun 70-an, ulama-ulama dan pakar ekonomi Islam telah memulakan penulisan buku-buku dan makalah yang membincangkan tentang sistem ekonomi Islam tahun 70-an. However, these writings were all over the place and not compiled in any specific books or volumes. Walau bagaimanapun pada ketika itu, buku-buku yang ditulis berkenaan sistem perbankan Islam dan sistem ekonomi Islam tidak dijilidkan dalam satu buku yang khusus, malah berada di tempat-tempat yang berbeza. Okey. Ada soalan boleh tanya? Muhammad Syukri, Ya, saya doktor. ada soalan? Tak ada. Akilah Ismail, Muhammad Iqbal, Muhammad Iqbal Bahaqi. Ya, saya doktor. Ada soalan? Tak ada. Boleh. Sebab apa tak ada soalan? Tak juga. Tak. Kalau tak ada soalan, maksudnya faham semua. Ataupun tak faham langsung. Faham semua ke tak faham langsung? Setakat ni boleh faham ya. Boleh faham sikit-sikit? Ya. Betul. Kalau boleh faham sikit-sikit, ada yang tak faham boleh tanya. Okay, siapa nak tanya boleh tanya. Saya berhenti sekejap. Okay, saya nak exercise. Okay, soalan? Tak ada soalan, kita sambung. Philosophical foundations, asas falsafah. Philosophical foundations of the Islamic economic system. The philosophical foundation of the Islamic economic system is derived from the Quran and the Sunnah. The Quran and the Sunnah describe the ideal characteristics of human beings and encourage them to live up to these ideals. Quran dan Sunnah datang dan menceritakan apakah yang sepatutnya dilakukan, apa yang boleh, apa yang tak boleh dilakukan, dan sebagai panduan kepada manusia, kepada orang Islam, dan menggalakkan orang Islam untuk patuh kepada ajaran yang dibawa oleh Al-Quran dan Sunnah. Human beings as servants of Allah are expected to optimize the use of resources
to produce goods and services to achieve material and non-material well-being with the objective of achieving falah. What is falah? Falah means the success in this world and the success in the hereafter. The success in this world is being able to live the life according to the will of Allah. And success in the hereafter means rewarded with paradise, dapat ganjaran syurga, itu kejayaan di akhirat. The philosophical foundations of the Islamic economic system are as follows. Asas falsafah Islam seperti berikut. The philosophical foundations of the Islamic economic system are as follows. Number one, Tawheed. The essence of Tawheed is the total commitment to the will of Allah. And Allah is the sole creator. Allah Tuhan yang satu, Allah pencipta yang satu. Tauhid involves submission to the will of Allah. Tauhid melibatkan penyerahan kepada kehendak Allah. Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Tauhid involves submission to the will of Allah and performing deeds according to the will of Allah. Melaksanakan amalan berdasarkan kehendak Allah. It starts with the belief in Allah as the sole creator. Of the universe. Tauhid bermula dengan keimanan bahawa Allah adalah pencipta tunggal sekalian alam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Tawheed involves submission to the will of Allah and performing deeds according to the will of Allah. It starts with the belief in Allah as the sole creator of the universe, which requires Muslims to submit to the will of Allah and accept His guidance. Allah sebagai Tuhan yang berhak disembah. Allah sebagai Tuhan yang mencipta alam dan Allah sebagai Tuhan yang berhak disembah dari segala amalan kita adalah untuk mengikut kehendak Allah. Dan patuh kepada panduan yang diberikan oleh Allah yang tercatat dalam Al-Quran dan patuh kepada ajaran Nabi SAW bagaimana yang digariskan dalam As-Sunnah. Okay. The second foundation. Ada orang masuk lambat. Siapa masuk lambat ni? Siapa masuk lambat? Angkat tangan. Siapa masuk lambat kena denda. Kena ketuk ketampi.
Ibadah, philosophical foundations of Islamic economic system. Number 2, ibadah. All activities, including economic activities that are done following Sharia, are part of ibadah. Semua yang kita laksanakan, jika dilaksanakan berasaskan Syariah, dikira sebagai ibadah. Therefore, all aspects of Muslim life, whether moral, social, economic, political, and others, are based on the guidance and obedience of Allah. As part of ibadah, Muslims who engage in economic activities must follow the command of Allah and abstain from prohibitions of Allah. Sebagai sebahagian pada ibadah, orang Islam yang melakukan aktiviti ekonomi, jual beli, insurans, perbankan dan sebagainya, mestilah melakukan apa yang disuruh oleh Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. As economic agents, Muslims must make efficient use of resources because resources are trust or amanah from Allah. Apa saja yang kita miliki hasil daripada economic activity, keuntungan yang kita miliki hasil daripada perniagaan, gaji yang kita perolehi daripada bekerja dengan orang lain, upah yang kita perolehi, sewa yang kita perolehi, semuanya adalah anugerah Allah dan amanah Allah kepada kita, kepada orang Islam. Semuanya milik Allah, semua kekayaan, semua harta yang dimiliki oleh manusia sebenarnya secara hakikinya adalah milik Allah. Harta itu diamanahkan kepada kita. Okay. The third philosophical foundation. Asas falsafah yang ketiga adalah khilafah. Human beings are entrusted with the role of vicegerent or khilafah. Manusia dicipta sebagai khalifah Allah di muka bumi. Muslims as economic agents are entrusted with the abundance of resources that could be efficiently utilized to fulfill their needs. All resources belong to Allah and are entrusted to human beings to utilize them efficiently according to the will of Allah. Sebagai khalifah yang dilantik oleh Allah di muka bumi, manusia mestilah menggunakan dengan secekapnya sumber-sumber yang ada untuk memenuhi keperluan, kerana sumber-sumber yang diberikan adalah sebenarnya adalah trust, adalah amanah yang dipertanggungjawabkan oleh Allah kepada manusia. Amanah. What is the meaning of amanah? Allah has created man as vicegerent. Allah telah mencipta manusia sebagai khalifah and has created everything else in the universe for the service of man. Man di sini maksudnya manusia, bukan orang lelaki saja. Man di sini maksudnya manusia keseluruhannya. Allah mencipta manusia sebagai khalifah dan mencipta benda-benda lain, tumbuhan, binatang, tanah, gunung ganang, sungai, air, segalanya
diciptakan untuk kegunaan manusia. Every creation is amanah from Allah to human beings. Setiap makhluk, setiap ciptaan Allah merupakan amanah daripada Allah kepada manusia. Therefore, human beings as economic agents are responsible to society and the environment, and ultimately are responsible to Allah. The trust means that human beings are accountable to Allah. Amanah itu maksudnya apa? Maksudnya manusia itu adalah dipertanggungjawabkan oleh Allah and have to follow the guidance of Allah. Manusia mesti mengikut panduan yang diberikan oleh Allah, and therefore will be held accountable on the day of judgment. Oleh itu manusia akan dihisap di hari akhirat as how they manage and utilize the resources entrusted to them. Okay, ada yang masuk lambat Siapa yang masuk lambat kena denda, iaitu ketuk ketampi. In Islam, ownership is not absolute. Dalam Islam, pemilikan itu bukan mutlak. Maksudnya, apa yang kita miliki bukanlah hak mutlak kita sendiri. Seorang yang memiliki kereta itu bukanlah hak mutlaknya. Seorang yang memiliki isteri pula. Seorang yang memiliki rumah, kereta, harta yang banyak, semua itu bukanlah pemilikan yang mutlak. Kalau Allah nak tarik, Allah boleh tarik bila-bila masa. Jadi, resources are amanah whose actual owner is Allah. Semua sumber-sumber yang kita perolehi, kereta, basikal, motor, baju, laptop dan sebagainya. Apa yang kita ada itu adalah amanah. Whose actual owner is Allah. Pemilik sebenarnya ialah Allah. Anything that is owned is actually what one holds in trust. Apa yang kita miliki itu adalah sebenarnya amanah and must be used according to the will of Allah. Semua yang kita ada mesti digunakan mengikut kehendak Allah to achieve the ultimate end of falah, untuk mendapat matlamat akhir, iaitu mencapai falah, kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Any question? Ada soalan tak? Nur Azlina, Nur Syafawati. Ada soalan tak? Nur Syafawati. Saya tak ada. Awak tak ada soalan? Kamu duk buat apa? Duk makan ke? Tak ada soalan? Saya tak nota. Duk tangkap data? Dah ada catat nota. Catat nota. Oh, nota ni saya bagi. Saya dah bagi dah nota ni. Ada dalam WhatsApp. Tak catat pun tak apa. Nak catat pun tak apa. Sebab nota memang saya bagi. Yang saya ni seorang yang sangat baik hati. Nota saya bagi free je. Jadi saya seorang yang baik hati. Okay. Nur Hazira. Ada soalan tak? Tengah fikir. Duk fikir apa? Tengah duk fikir. Tak tahu nak tanya apa. Pasal apa tak tahu? Faham tak?
Faham ke tak faham? Kena study balik, doktor. Kena study seorang-seorang balik. Senang je hak saya ajak ni. Apa ni, cuba dengar. Kalau tak faham, tanya. Nota yang saya buat ni saya buat sendiri nota ni. Jadi kalau tanya saya tahu sebab saya tulis. Tanya. Saya buat nota ni sebab kita buat kelas online kan. Kamu tak ada buku teks. Jadi saya ambil masa untuk tulis nota lah. Malam-malam saya tidur lewat. Duk buat nota. Kira saya baik juga no. Saya puji diri saya sendirilah. Saya baik sebab tak ada orang puji. Baik, doktor. Doktor memang baik. Saya ada agak orang puji no. Kalau tak ada orang puji, saya puji diri saya sendiri lah. Terima kasih, doktor. Tolong buat nota. Sama-sama. Ada agak orang kata terima kasih no. Kalau tak ada, saya ucap terima kasih kepada diri saya sendiri. Tak apa, doktor. Kami hargai sangat-sangat. Alhamdulillah. Kalau orang kata saya baik, saya seronok. Kalau tak ada orang kata saya baik, saya puji diri saya sendiri, saya baik. Saya perasan saya baik. Okey, kita masuk tajuk terakhir untuk hari ini. Characteristics of the Islamic economic system. Ciri-ciri sistem ekonomi Islam. Pertama, motivation and incentive. Apakah ciri-ciri dalam sistem ekonomi Islam? Pertama, kita lihat dari segi motivasi, motif, dan dari segi insentif. Motivation and incentive in the Islamic economic system are to achieve falah. That is, success in this world and the hereafter. Saya dah ulang kat tu lah. Pimai-pimai tu, duk ulang al-falah, al-falah. Kalau tak faham, kita tak tahu. Setiap hari, apa ni orang duk azan kan? Hayya 'alal falah. Tu. To achieve falah tu maksudnya kejayaan di dunia, kejayaan di akhirat. Islam recognizes the self-interest of the individual, but limits the self-interest within the boundary of the Islamic framework. Islam bagi kebebasan, Islam bagi manusia mencari apa yang mereka kehendaki. Okey. Boleh mengejar kepentingan diri, tapi mestilah dalam landasan, dalam boundary, dalam landasan yang dibenarkan oleh Islam. The self-interest of the individual in this worldly life has to be balanced with the welfare of society as well as the hereafter. Kalau kita nak mencari kebahagiaan diri, mencari kekayaan, boleh ke tak boleh? Boleh. Tapi mestilah diseimbangkan dengan kebajikan masyarakat. Dan juga mestilah diseimbangkan dengan kebahagiaan di akhirat. Contohnya, kalau memiliki harta yang banyak, bolehlah disedekahkan kepada mereka yang memerlukan supaya mendapat pahala dan mendapat ganjaran di akhirat. The pursuit of self-interest in the Islamic economic system requires Muslims as the economic agent Mana? Islam recognizes the self-interest of the individual,
but limits the self-interest within the boundary of the Islamic framework. The pursuit of self-interest in the Islamic economic system requires Muslims as the economic agent to be conscious of the interests of others and must not hurt others. Dalam masing-masing mengejar kekayaan, berniaga, bekerja, mencari nafkah, mestilah juga memikirkan kepentingan orang lain dan jangan melakukan sesuatu yang menyakiti orang lain. Contohnya kalau berniaga, janganlah menipu. Kalau bekerja, mesti bekerja bersungguh-sungguh. Jangan culas. Jangan culas tulang. Jangan, apa tu? Jangan culas. Dan jangan melakukan sesuatu menyakiti orang lain. Contohnya apa? Menzalimi orang lain, menipu orang lain, buat bisnes tipu orang. Itu semua dilarang oleh Islam. Dalam Islam kita mesti memikirkan tentang kepentingan orang lain, cuba membantu orang yang memerlukan dan jangan menyakiti orang lain. The Quran emphasizes the reward for compliance and retribution for non-compliance with Sharia teachings. Ya, dalam Al-Quran menyatakan kalau buat kebaikan, buat apa yang Allah suruh akan dapat pahala dan diberikan ganjaran di akhirat. Jika buat sesuatu yang tidak patuh kepada ajaran syariah, maka akan ada punishment, dosa dan azab di akhirat. All these, including economic activities that are aligned with Sharia, will be rewarded in the hereafter. Economic activities become ibadah in Islam if done correctly and with the correct intention. Semua aktiviti yang kita lakukan, sama ada bekerja, berjual beli, bertani, bertukang dan sebagainya, dianggap sebagai ibadah jika dilakukan secara betul, yakni patuh kepada perintah Allah dan mempunyai niat yang betul. Seperti mana yang disabda oleh Nabi SAW, innamal a'malu binniyat. Semua amalan dikira berasaskan kepada niat. Jadi sekiranya semua amalan dilakukan dengan niat yang betul kerana Allah dan Rasul, maka akan diberi ganjaran dan dikira sebagai ibadah. Jadi ibadah itu bukan maksudnya ibadah khusus seperti sembahyang, puasa, zakat, mengerjakan haji sahaja. Ibadah itu semua aktiviti, apa saja aktiviti yang kita lakukan dianggap sebagai ibadah jika dilakukan dengan betul dan jika mempunyai niat yang betul. Okey, ciri-ciri seterusnya. Property ownership. Ini yang kedua. Ciri-ciri sistem ekonomi Islam, property ownership. Allah created everything in this universe for the benefit of human beings. Therefore, Allah is the true owner of all resources. Allah merupakan pemilik sebenar semua harta kekayaan yang kita miliki. Nur Syafawati, ada soalan tak? Tak ada, Doktor.
Allah pemilik sebenar. Ya, Allah pemilik sebenar semua sumber yang kita miliki. Human beings are the trustees. Human beings are the trustees of the resources. Manusia ni hanyalah pemegang amanah kepada sumber-sumber. Property ownership in Islam is relative, even if the property can be privately owned. Contohnya kalau kita ada rumah, pemilikan kita bukanlah mutlak. Pemilikan kita adalah relatif. Kerana pemilik sebenar, pemilik mutlak adalah Allah Subhanahu wa taala. However, as the trustee of these resources, human beings are responsible and accountable to utilize them efficiently and optimally and following the Sharia. The use of resources in the Islamic economic system needs to take into account not only the benefits of the owner, but also the impact on society. Kalau kita memiliki harta itu boleh digunakan untuk kegunaan sendiri, tapi juga perlu mengambil kira manfaat kepada masyarakat. Jangan melakukan sesuatu yang menyakiti orang lain. Kalau kita ada kereta yang laju, boleh mandu kereta tu nak buat laju. Tengok-tengoklah. Kalau di highway, bolehlah bawa 110. Kalau di Pekan Kuala Ketih, bawa 40-50 cukuplah. Ada orang bawa kereta di Pekan Kuala Ketih 120. Kereta dia buruk saja pun. Kereta lama buruk, cat pun buruk. Exhaust pun buruk, tayar pun buruk. Tapi bawa punya laju. Enjin bising. Itu menyakiti orang lain. Dan menyebabkan hati saya jadi sakit. Sakit hati lah. The use of resources in the Islamic economic system needs to take into account not only the benefits to the owner, but also the impact on society. Property as an institution has a social task, and private ownership should be subordinated to the social objectives of property. Okey, kalau ada keperluan untuk kegunaan masyarakat, keperluan masyarakat perlu diutamakan berbanding dengan keperluan peribadi. Contoh kita ada tanah. Tanah duduk tepi jalan. Tanah tu tanah kita. Tapi katalah di kampung tu tak ada lagi masjid. Kerajaan nak ambil tanah tu buat masjid. Jadi yang mana nak didahulukan? Nak buat rumah dia ke nak buat masjid? Kalau ada permasalahan begitu, maka keperluan masyarakat perlu diutamakan. Ambil tanah tu, kerajaan berhak ambil tanah tu untuk buat masjid. Tapi perlulah memberi pampasan yang sewajarnya. Property, harta, as an institution, as a social task, and private ownership should be subordinated to the social objectives of property. Matlamat masyarakat lebih utama daripada pemilikan individu. Ownership has both social and private functions because economic agents in Islam care for their benefits as well as for social benefits. Islam protects individuals' demand for property for their own good, but regulates the ownership to protect their social benefits. Islam melindungi permintaan individu untuk suatu harta, untuk kegunaan mereka, tetapi Islam mengawal pemilikan untuk melindungi manfaat masyarakat.
The government has the right to limit or eliminate private rights if public interest dictates so. Kerajaan mempunyai hak untuk menghadkan atau menghapuskan hak-hak pribadi, jika kepentingan awam memerlukan kerajaan untuk melakukannya. Contoh macam saya bagi tadi, kalau ada sekeping tanah diperlukan untuk buat masjid, di tempat itu tidak ada masjid, maka kerajaan boleh mengambil alih tanah tersebut untuk dibuat masjid kerana kepentingan awam adalah lebih diutamakan banding kepentingan individu, tapi kerajaan mestilah membayar pampasan atau ganti rugi yang sewajarnya, yang sepatutnya. The government is allowed to impose limits on the rights of owners or confiscate legally acquired private property to meet the social needs of the Muslim community as a whole, with the stipulation of paying fair compensation to the owner. Mesti membayar pampasan yang adil kepada owner dia. Okay, the third characteristic is coordination mechanism. In the Islamic economic system, decision making is a combination of both centralization and decentralization. Dalam sistem ekonomi Islam, pembuat keputusan kadang-kadang adalah pihak kerajaan, dipanggil centralization, berpusat pada kerajaan, and decentralization iaitu tidak berpusat pada kerajaan ataupun dibiarkan ditentukan oleh individu-individu di dalam pasaran. Ada yang keputusan ditentukan oleh kerajaan, ada keputusan yang ditentukan oleh individu-individu. Therefore, economic agents can enter into binding contracts with each other depending on the circumstances and the state of the economy. Dalam Islam dibenarkan berjual beli menggunakan akad-akad tertentu bergantung kepada situasi tertentu dan bergantung kepada keadaan ekonomi. Consequently, both the market and the government play important role in economic activities. Jadi, dalam sistem ekonomi Islam, pasaran yang dikuasai oleh individu-individu dan juga kerajaan, kedua-duanya memainkan peranan penting dalam aktiviti ekonomi. In a market system, most of the decision making is decentralized. Dalam sistem pasaran, kebanyakan pembuat keputusan adalah dibiarkan kepada individu-individu. Decentralized bermaksud dibiarkan kepada pihak swasta atau individu. Kerajaan tidak masuk campur. Where the decisions are made based on the price system. Okay. Jadi dalam sistem pasaran, keputusan dibuat berasaskan kepada sistem harga. However, the price system is not efficient when public goods, externalities, and information asymmetries are involved. Walau bagaimanapun, kesemua keputusan tidak boleh dibiarkan kepada pasaran semata-mata, tidak boleh dibiarkan kepada sistem harga semata-mata. Kerana apa? Kerana terkadang-kadang sistem pasaran dan sistem harga itu tidak efisien, tidak cekap. Bila tidak cekap? Bila berlakunya tidak cekap tu? Bila wujudnya public goods, bila ada barang awam, bila ada externality, dan bila ada information asymmetries. What is the meaning of public goods? Public goods are goods from which individuals
cannot effectively be excluded from use, and where use by one individual does not reduce the availability of the goods to others. Barang awam adalah barang yang mana penggunaannya tidak boleh menyingkirkan mana-mana orang daripada menggunakannya. Contohnya jalan raya, contohnya balai raya. Itu adalah barang awam. Contohnya lagi hospital. Contohnya lagi sekolah, sekolah-sekolah awam, termasuk universiti-universiti awam. Jadi untuk barang-barang awam seperti sekolah, universiti, jalan raya, jambatan dan sebagainya, itu pasaran tidak boleh diharapkan. Siapa yang kena keluarkan barang awam mestilah pihak kerajaan. Sebab tu dulu-dulu pihak kerajaan menyediakan bas awam. Pihak kerajaan menyediakan jalan raya. Pihak kerajaan menyediakan hospital. Pihak kerajaan menyediakan sekolah. Pihak kerajaan menyediakan universiti. Okey, jadi dalam kes barang awam, pihak kerajaan terpaksa mengambil alih dan tidak boleh mengharapkan kepada pasaran semata-mata. Yang kedua, externalities. Externalities are a consequence of economic activities that affect other parties without this being reflected in the market prices. Externalities adalah berlaku apabila mendapat sesuatu, terkesan oleh sesuatu tanpa perlu membayar. Externalities ada dua, iaitu positive externalities and negative externalities. Yang banyak wujud ialah negative externalities. Contohnya seperti pencemaran. Kita mendapat pencemaran asap, mendapat pencemaran bunyi, mendapat pencemaran lain-lain lagi lah. Itu dipanggil externality. Jadi untuk mengawal externality, kerajaan perlu mengambil peranan untuk mengawal externality tersebut. Contohnya negative externality, contohnya seperti pencemaran sungai di Selangor, pencemaran laut, pencemaran udara. Ini semua perlu ditangani oleh pihak kerajaan dan tidak boleh mengharapkan kepada pasaran. Yang ketiga, asymmetric information prevails when one party to an economic transaction possesses more information than the other party. Maklumat asimetrik berlaku apabila satu pihak mempunyai lebih maklumat berbanding dengan pihak yang satu lagi. Dalam kes ini, pasaran akan gagal dan kerajaan perlu campur tangan. Okey, seterusnya kita akan, dalam kuliah seterusnya kita akan belajar tentang prinsip operasi sistem ekonomi Islam. Okay. Any questions so far before we stop? Siapa ada soalan boleh angkat tangan, boleh tanya, boleh unmute dan boleh tanya.